Lepas kelapa sawit dan di situ ada banyak lagi jarum yang dijumpai. Anak-anak muda dia tak banyak lagi kerja-kerja berfaedah yang boleh buat. Tapi cara yang tak berfaedah ni sanggup melakukan. Kerajaan tempatan, MBMB, JKK dan penduduk tempatan yang menerima aduan awam daripada orang ramai berkenaan dengan tempat-tempat yang berpotensi menjadi tempat penagi pada. Dan terima kasih kepada AEDG yang telah mengambil inisiatif yang proaktif telah tindakan untuk membuat pembersihan bersama dengan orang kampung dan juga agensi kerajaan Main Beautiful Malaysia ini mengurangkan kes-kes penagihan dadah. Perlu pemulihan mereka-mereka yang terlibat dalam penagihan dadah ini. Dan usaha IG ini murni dapat diteruskan dan sentiasa memberi kerjasama kepada AEDG untuk sama-sama kita membantu menjaga keselamatan kampung kita. Okey, assalamualaikum. Saya Syahrul Nizam bin Buamin. Saya wakil daripada skuad Satu Malaysia Negeri Melaka. Okey, di sini kami sedang membersihkan tapak-tapak yang dicaki sebagai tempat penagihan dadah lah. Teruskan usaha dan marilah bersama-sama kita hapuskan dadah. Saya Mak Fauzi bin Abu Bakar. Mementeras gejala-gejala dadah dikuasai oleh mereka-mereka yang berurusan dengan dadah. Jadi hari ini kita telah ubah landscape kawasan ini semula dan insyaAllah sukalah dengan kehadiran AEDK dalam membantu kami dalam hal berkaitan dengan gejala dadah ini. Saya bersama dengan AEDK dan juga pihak Satu West serta JKK Baru Jas dan mengadakan satu pengen gotong royong untuk membersihkan kawasan penagihan dadah. Di belakang dah lihat sendiri bahawa kawasan ini merupakan kawasan yang aktif dengan penagihan dadah dan kita dapati kawasan ini dipagar ataupun ditutup sekurang-kurangnya penagihan ini tidak dapat masuk lagi lah. Kawasan ini merupakan kawasan yang perlu kita ambil tindakan segera. Penagihan dadah yang kita rasa yang sangat aktif kawasan ini. Jadi yang ini sudah tentu akan cemar sangat sebanyak dan membaik. Terus mengucapkan terima kasih kepada AEDK. Thank you.